Okey, selain daripada image ni, apa yang kita perlu tahu dekat Photoshop ni adalah layer. Layer ni adalah benda yang penting untuk kita tahu dan apa kegunaan dia. Okey, kalau perhatikan di ruangan layer ni, terdapat background, perkataan selamat datang, ada image. Lepas tu ada lagi dua layer kat atas ni. Okey. Yang dua layer kat atas ni saya hiddenkan dia, memandangkan kita tak guna dia. Kalau kita nak guna balik layer ni, kita boleh appearkan balik dengan klik butang kat sini. So bila dah keluar gambar mata tu, bermakna benda tu appear. Kalau kita tak nak, kita hidekan dia, kita klik lagi sekali supaya bila mata tu tak ada, maknanya image tu tak adalah. Contoh macam ni. Okey. Yang kedua, kegunaan layer ni untuk kita letak susunan dia atas atau bawah. Contoh macam perkataan gambar ni berada di atas perkataan selamat datang. Jika saya move gambar ni, okey, dia akan menutupi perkataan selamat datang sebab dia berada di atas selamat datang. So macam mana kalau kita nak bagi gambar perkataan selamat datang tu berada di atas gambar? Kita highlight pada perkataan selamat datang, kita drag ke atas. Drag ke atas. Okey. Lepas drag ke atas, dia layer tu akan berada di sebelah atas. Okey? Faham? Okey. Selain pada itu, layer ni juga, kalau kita nak delete layer ni, kita boleh tekan pada layer yang kita nak delete, tekan je butang tong sampah ni, tekan. Lepas tu dia akan tanya nak delete ke tak. Okey, yes. So maknanya kita dah buanglah layer tu. Okey, contoh. Selain pada delete, layer ni juga kita boleh duplicate dia. Contoh kita nak perkataan selamat datang ni ada dua, ataupun image ni ada dua. Okey, so kita boleh right click pada layer ni, pilih duplicate layer. Okey, so kita ada dua layer sekarang, dua gambar. Okey, kalau kita tengok, kalau kita move gambar ni, so kita nampak ada dua layer. Okey, so itu adalah kegunaan layer. Setiap kali hendak menggunakan layer, kita kena alert lah layer mana yang kita pilih. Sekiranya kita pilih layer yang lain, jadi action tu tak jadi. Sebab dia tak baca layer yang kita nak. Okey. So kena highlight lah. Kalau kita nak edit untuk selamat datang, kena edit selamat datang. Kena highlight pada selamat datang. Kalau kita nak perubahan pada image yang kita nak delete image ke, kita nak crop image ke, kita kena highlight pada image yang kita nak. Okey. Ni saya hidden salah satunya. Okey, saya cuba hidden, saya nyalakan. Okey. Harap fahamlah penggunaan layer ni. Okey.